سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi sama-sama kita dapat dipertemu dan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan Dialah yang mampu memberi petunjuk dan hidayah kepada kita semua. Dan kita juga mengharapkan kita akan digolongkan oleh Allah ke dalam golongan-golongan manusia yang berjaya di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, insya-Allah malam ini kita akan sama-sama membaca dan mentadabbur dua potong ayat yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Anfal, yaitu merujuk ayat 34 dan ayat 35, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Al-Anfal 34 dan 35. Ayat 34, وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Dan mengapa Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengazab mereka, yakni golongan-golongan yang merintangi ataupun menghalang Rasulullah dan para sahabat daripada memasuki Masjidil Haram. Wa ma kanu awliya'ah, sedangkan mereka adalah golongan yang tidak layak ataupun tidak berhak menguasainya, yakni tanah haram dan Masjidil Haram. In awliya'uhu illal muttaqun, dan sesungguhnya yang paling layak dan paling berhak untuk menguasai tanah suci dan Masjidil Haram hanyalah manusia-manusia yang bertakwa. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, tetapi kebanyakan daripada manusia tidak mengerti dan tidak mengetahui. Ayat ini sebenarnya diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas peristiwa perang Badar, yakni merujuk kepada perang Badar Kubra. Sebab dalam sejarah Islam sebagai contoh ada 3 perang Badar. Pertama disebut sebagai Badar Ula, yang kedua Badar Kubra, dan yang ketiga ialah Badar Mau'id. Jadi ayat ni turun selepas peristiwa perang Badar Kubra,
yang berlaku pada bulan Ramadan. Sebelum kita membahaskan tentang ayat ini, suka saya mengembalikan yang telah menjadi sesuatu yang dekat dan hampir dengan orang-orang Arab di Jazirah Arabia dahulu adalah dua benda ataupun dua perkara yang penting. Yang pertama ialah berkenaan dengan tempat suci. Bila merujuk kepada kalimah ataupun perkataan tempat suci, dia adalah merujuk kepada Kaabah, Baitullah, rumah Allah yang berada di dalam Masjidil Haram. Dan yang kedua ialah kawasan tanah suci yang berhampiran ataupun bersekitaran dengan Masjidil Haram. Itu yang pertama. Yang kedua ialah kaitan tempat suci dengan bulan suci. Dalam Islam juga kita ada beberapa bulan yang dianggap sebagai bulan suci, yang mana pada bulan suci ini dilarang sama sekali daripada berperang, daripada bertengkar, daripada bergaduh, lebih jauh berlakunya peperangan ataupun pertumpahan darah. Jadi secara umum orang-orang Arab yang mendiami tanah Arab dahulu amat menghormati dua benda suci ini. Pertama, mereka menghormati tanah suci dan kawasan yang bersekitaran dengannya. Dan yang kedua, mereka juga menghormati bulan suci. Dan sekiranya berlaku di tanah suci pada bulan suci, sebagai contoh, ada dua perkumpulan yang sedang bergaduh ataupun mana-mana individu yang sedang bertengkar ataupun berkelahi, sekiranya kedua-duanya didapati bertemu, sebagai contoh, misal kata kebetulan kedua-duanya berada di dalam tanah suci, bulan pula bulan suci, jadi mereka dilarang sama sekali untuk bertengkar, untuk bergaduh, berperang ataupun menumpahkan darah. Mereka memang amat menghormati tanah suci dan bulan suci. Jadi berkaitan dengan firman Allah yang mana ada golongan yang menghalang Rasulullah dan sahabat daripada memasuki Masjidil Haram. Kenapa ayat ni diturunkan oleh Allah selepas peristiwa perang Badar? Kerana kita tahu pada awal pertama hijrah Rasulullah telah keluar daripada bumi Mekah, meninggalkan tempat kelahiran, tanah tumpah beliau, menuju berhijrah bersama dengan sahabat ke Madinah. Bila Rasulullah duduk di Madinah, tahun pertama hijrah tak berlaku peperangan. Tahun kedua tu baru berlaku peperangan. Ada lebih kurang 8 peperangan. Pertama perang Abwa, yang kedua perang Bawat, yang ketiga perang Usyairah, Badar Kubra, yang keempat perang Safwan, yang kelima perang apa? Yang ni lah, perang Badar Kubra. Yang keenam perang dengan Bani Sulaim. Yang ketujuh perang dengan Bani Qainuqa. Yang ke-8 perang gandum ataupun perang Suwaid. Itu tahun kedua. Jadi tahun kedua bila berlaku peperangan, secara ringkas kita tahu dalam perang Badar, kalau tengok percaturan atas kertas, memang kemenangan dan kejayaan bakal dimiliki oleh kafir musyrikin Mekah. Dari sudut jumlah 1000 tentera di pihak lawan bakal bertempur dengan 313 Rasulullah dan para sahabat. Seolah-olah purata dia seorang Islam perlu menentang dan lawan 3 orang musuh. Atas kertas jumlah mereka memang sudah menampakkan kemenangan. Begitu juga dengan logistik, iaitu kelengkapan dan prasana peperangan. Mereka mempunyai bilangan unta yang jauh lebih banyak, bilangan tentera berkuda yang banyak, bilangan pemanah yang banyak, mempunyai baju-baju besi dan baju perang, alat-alat yang hebat dalam konteks peperangan pada masa tersebut.
tetapi dengan nusrah, bantuan, pertolongan daripada Allah, datangnya tentera-tentera dari alam gaib, tentera-tentera dari kalangan malaikat Allah, yang akhirnya peperangan ini, percaturan atas kertas dimiliki oleh mereka, dimenangi oleh Rasulullah dan para sahabat. Jadi akibat kekalahan dalam perang Badar ini, mereka merasa terpukul, mereka malu besar. Jadi atas dasar tersebut, yang mana telah dijadikan penetapan dan undang-undang sebelum ini, bila ini adalah tanah suci dan bila masuk bulan suci, sebenarnya bagi mana-mana pemerintah ataupun pemimpin yang sedang menguasai kota Mekah pada masa itu, tidak berhak, tidak layak dan tidak dibolehkan sama sekali untuk mencegah ataupun menghalang mana-mana orang Arab, tak kira bagaimana bentuk kepercayaan dan kefahaman dia, daripada memasuki kota Mekah. Bila tu adalah tanah suci haram, mari pula bulan haram, siapa-siapa yang sedang kuasai Mekah pada masa tu, kita katakan kafir musyrikin Mekah, dia tak boleh menghalang dan mencegah mana-mana orang Arab. Tak kiralah dia faham apa, dia beriman dengan apa, hatta penyembah berhala sekalipun dibenarkan untuk masuk, selama mana niat dia bukan untuk menumpahkan darah dan melakukan persengketaan ataupun peperangan. Jadi undang-undang ini sebenarnya, peraturan ini juga tertakluk kepada Rasulullah dan sahabat. Dengan kata lain, tanah suci ini terbuka untuk Rasulullah dan sahabat. Tanah suci ini juga boleh dimasuki oleh Rasulullah dan sahabat, sama seperti orang-orang Arab lain. Tetapi bila mereka nak marah kepada Nabi, kemudian kalah pula dalam perang Badar, lalu mereka menghalangi. Mereka tak mau bagi Rasulullah tu masuk. Mereka tak mau bagi Rasulullah masuk dalam kota Mekah. Dan mereka telah membuat satu peraturan baru, undang-undang baru. Mana-mana Arab lain mereka bagi, mana-mana Arab lain mereka benarkan, tetapi tidak kepada Rasulullah. Baik, sebab itulah mengapa ayat ini turun kepada Rasulullah. Atas dasar tersebut, sebab poin dia, kita nak cerita satu benda besar lain yang berlaku pada tahun yang ke-6 Hijrah. Tahun ke-6 Hijrah, pada bulan Zulqa'adah, tahun ke-6 Hijrah, pada satu malam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermimpi. Dalam mimpi tersebut, Rasulullah melihat beliau bersama dengan sahabat-sahabat ni memasuki Masjidil Haram tanpa sebarang bentuk rintangan dan halangan. Dalam mimpi, bukan betul, bukan ria, Rasulullah dengan sahabat boleh masuk dalam Masjidil Haram ni, tak ada siapa pun halang Nabi, rintang Nabi. Dan Rasulullah boleh buat amal, boleh buat ibadat, boleh buat ritual, sampailah yang terakhir gambaran dalam mimpi itu Rasulullah bertahallul, iaitu bercukur rambut, bercukur kepala bersama dengan sahabat-sahabat. Jadi di suatu waktu yang lain, Rasulullah menyampaikan mimpi ini kepada para sahabat. Menyampaikan mimpi ini pada para sahabat. Jadi bila sahabat-sahabat Nabi dengar kisah ataupun cerita yang Rasulullah ni masuk Masjidil Haram dengan sahabat lain buat ibadat, maka apabila dengar, konteks pemikiran sahabat pada masa tu berpecah ataupun terbahagi kepada tiga. Bukan dia jadi pecah kumpulan, pecah kelompok, tak. Cara mereka berfikir dan menanggapi mimpi Nabi itu ada tiga konteks pemikiran. Yang pertama, mereka beranggapan bahawa mimpi para Nabi ini adalah sebuah mimpi yang benar, merupakan wahyu daripada Allah. Sebagaimana ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, seingat saya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya al-anbiya fil manam wahyun. Mimpi-mimpi para nabi di dalam tidur mereka ini adalah salah satu bentuk wahyu Allah kepada mereka. Jadi para sahabat ni gembira.
Bagi mereka, apa yang diimpikan oleh Nabi Muhammad ni suatu masa pasti akan jadi kenyataan, akan jadi real, akan jadi benda betul. Tetapi mereka masih lagi berlapik pada tak tahu bila nak jadi ni. Satu masa mungkin jadi kebenaran, tapi tak tahu bila. Konteks pemikiran yang kedua ialah ramai di antara sahabat ni teruja kerana bila tahun ke-6 Hijrah mereka berada di Madinah hampir 6 tahun. Bayangkan tuan-tuan, tinggal Mekah 6 tahun. Kita kena tengok spesifik sahabat yang berhijrah. Ada sahabat yang berhijrah bawa keluarga, ya. Ada sahabat yang berhijrah tinggal keluarga. Ada yang sahabat sorang-sorang, anak duduk di Mekah, isteri duduk di Mekah, harta benda duduk di Mekah, aset kebun duduk di Mekah. Jadi sebab dah hampir 6 tahun Rasulullah cerita mimpi ni, agar mimpi ni jadi kenyataan, mereka ni teruja. Dan bila teruja, kumpulan-kumpulan ni balik rumah, mereka siapkan peralatan, perkakasan, persiapan awal-awal lagi. Nabi baru cerita mimpi, tak tahu kata nak bertolak kau nak pergi apa. Tapi teruja sangat, siap bekalan dah. Dan konteks yang ketiga ni, dia duduk tengah-tengah. Kerana isu ni lah. Memang benar, kita orang Arab, kita orang Islam, kita juga berhak untuk memasuki tanah suci haram pada bulan haram, tetapi kerana yang menguasai Mekah pada masa itu, kafir musyrikin Mekah, menetapkan untuk menghalangi kita daripada masuk. Walaupun kita teruja ke, mimpi Nabi ke, tetapi kondisi dan situasi umat Islam pada masa itu amat sukar dan berat untuk kafir musyrikin Mekah benarkan Rasulullah dan sahabat masuk. Jadi mereka tidak mengharapkan apa-apa. Jadi untuk sekian waktunya, ringkas cerita, sebelum Rasulullah benar-benar bertolak, Rasulullah ni dia nak kumpul sahabat, nak pi bertolak ke Mekah atas dua je tujuan dia. Pertama, untuk ziarah. Selain daripada ziarah rumah Allah, Masjidil Haram, ada sebahagian sahabat nak ziarah ahli keluarga, begitu juga Nabi. Yang kedua, Nabi nak tunaikan umrah. Nak tunai umrah, nak ziarah. Tu dua paling besar. Tetapi bila Rasulullah benar-benar nak bertolak, Rasulullah bukan bagi tahu dekat sahabat dulu. Tapi Rasulullah pi bagi tahu dekat kabilah-kabilah dan suku-suku Arab yang mendiami di persekitaran dan luar kota Mekah. Yang jadi peliknya, kita tahu Arab-Arab dan kabilah hak duduk di luar kota Mekah adalah spesies yang sama seperti di Mekah. Penganut-penganut tegar, penyembah-penyembah berhala. Jadi di sini kita berfikir, kenapa Rasulullah nak pergi ziarah, Rasulullah nak pergi buat umrah yang melibatkan kondisi agama Islam, tiba-tiba pergi jumpa geng-geng penyembah berhala. Tujuan dia, Rasulullah nak minta dan ajak mereka pergi sekali. Rasulullah nak pergi ni, Rasulullah ajak mereka sekali. Tapi ajakan ini bukan saja-saja. Ajakan ni bukan main-main. Tetapi Rasulullah ajak mereka ni atas dua tujuan. Pertama, sekiranya mereka mahu mengikuti Nabi dan mahu memenuhi ajakan Nabi, bayangkan bila nak bertolak nanti, kumpulan ni ada sekali dengan kumpulan Nabi. Nombor satu, untuk lebih meyakinkan kafir musyrikin Mekah yang kata nak rintang Nabi, nak halang Nabi ni, bila tengok dan dengar Nabi ni cuma nak ziarah, Nabi ni cuma nak umrah, bukan nak bertumpah darah, bukan nak berperang, tiba-tiba di belakang kelompok Nabi tu ada kumpulan ni sekali. Maksudnya tak menasabah lah, kalau nak perang, geng tu akan ikut Nabi. Tak logik. Sebab geng tu penyembah berhala, tiba-tiba kalau dia ikut dengan dasar nak berperang, tak mungkin dia akan berperang dengan kafir musyrikin Mekah. Jadi Rasulullah nak tunjuk dengan adanya kumpulan tu dalam grup dia, Nabi mari ni ziarah dan umrah. Jadi sebab itulah kumpulan tu pun ada sekali. Tu yang pertama. Yang kedua, untuk kritik ataupun balas balik, hujah balik sekiranya benar-benar Nabi dihalang daripada masuk. Contoh, bilalah sampai dekat kota Mekah, Nabi dihalang. Muhammad, kami tak benarkan kamu masuk bersama dengan sahabat.
Jadi kumpulan hak duk di belakang tu tukang kritik, tukang balas balik. Kami ni mari sekali dengan Muhammad, kenapa kami saja yang dibenarkan masuk, Muhammad tak boleh masuk? Sedangkan Muhammad juga orang Arab dan lebih lagi dia adalah keturunan Nabi Allah Ibrahim yang pernah menguasai kota Mekah bersama anaknya Ismail dulu. Nak suruh jawab lagu tu. Baik. Tetapi ramai di antara kabilah-kabilah dan suku ini tidak mau ikut Nabi. Kenapa mereka tak mau ikut Nabi? Mereka bimbang satu hal, kalau mereka ikut Nabi sampai di Mekah, mereka takut kalau Nabi dibenarkan masuk, Nabi tak mau balik semula ke Madinah. Jadi mai sekali, lepas tu tiba-tiba kena balik kita saja, dia duduk situ lah. Tapi ada sebahagian kecil mereka yang sanggup mengikuti Nabi. Riwayat menyebut ada lebih kurang 98 ke 100 orang. Jadi sebab itulah jumlah yang nak bertolak ke Mekah tu, ada kitab sirah sebut 1400, ada kitab sirah sebut 1500. Hak 1400 tu betul-betul sahabat Nabi. Hak 1005 tu campur dengan geng tu lah. Jadi hari Isnin bulan Zulqa'edah, maka Rasulullah benar-benar bersiap sedia. Di belakang Rasulullah tu hampir jumlah tadilah antara 1400 hingga 1500 orang. Dan dalam perjalanan ini isteri yang dibawa oleh Rasulullah ialah Ummu Salamah. Ummu Salamah. Ummu Salamah ni salah seorang isteri Nabi. Nama betul Ummu Salamah ni Hindun. Hindun binti Suhail. Suhail bin Mughirah, Mughirah bin Makhzum. Ibu kepada Hindun ni seorang wanita daripada Bani Faras. Hindun dulu ataupun Ummu Salamah ni waktu zaman jahiliyah, dia adalah salah seorang wanita yang cantik. Lepas tu perangai dia pula perangai yang baik dan salihah. Bapa dia Suhail ni terkenal dengan gelaran, julukan Zadur Raqib. Zadur Raqib ni orang yang suka buat makan, suka buat kenduri kendara, suka jamu orang. Memang bapa dia adalah seorang yang mulia, dermawan. Jadi begitulah sifat bapa dia juga terlekat pada Hindun. Jadi bila mana dia wanita cantik, berakhlak mulia, ramailah lelaki Arab di Mekah pada masa tu nak sunting dia, nak memperisterikan dia. Jadi dalam banyak-banyak lelaki yang bertuah ialah Abdullah. Abdullah bin Abdul Asad. Jadi kahwinlah Hindun dengan Abdullah bin Abdul Asad. Abdullah bin Abdul Asad ni, bapa dia tu confirm dah Abdul Asad. Cuma mak dia tu, siapa mak Abdullah? Mak Abdullah ialah Barrah. Barrah binti Abdul Muttalib bin Hashim. Dia anak Abdul Muttalib, mak Abdullah tu. Dia tu kakak kepada Abdullah. Satu anak dia sendiri nama Abdullah. Dia tu kakak kepada Abdullah, bapa Rasulullah. Jadi bila Abdullah bin Abdul Asad ni anak mak saudara Nabi, dia dengan Nabi jadi macam mana? Sepupu Nabi lah. Jadi Nabi benar-benar ada pertalian darah atas dasar sepupu dengan Abdullah. Jadi sebab Abdullah ni kahwin dengan Hindun, Hindun pada masa tu jadi sepupu sabit Nabi waktu tu. Dan Abdullah ni juga saudara sesusuan Nabi. Saudara sesusuan Nabi. Dulu Nabi ada ibu susuan nama Halimatun Sa'diyah. Ibu susuan Nabi, hak Nabi menyusu dengan Halimatun Sa'diyah, tak ada orang lain, anak-anak Halimatun je. Nabi bukan satu susuan dengan Halimah, tapi satu susuan dengan budak Abu Lahab. Dulu perempuan ni lah yang bagi tahu dekat tuan dia waktu Nabi mula-mula lahir. Wahai tuanku, hari ni aku nak sampaikan berita gembira kepada kamu. Apa dia? Sesungguhnya hari ni tuan menerima seorang anak saudara lelaki yang comel, baru dilahirkan. Gembiranya Abu Lahab. Lantas gembiranya Abu Lahab tadi, dia bebaskan budak perempuan dia ni. Siapa? Suwaibah Al-Aslami. Jadi Suwaibah inilah yang jadi buat pertama kali ibu susuan Nabi, dan dia juga menyusukan Abdullah ni. Dia bukan setakat sepupu, dia juga saudara sesusuan Nabi. Jadi bila awal-awal Islam ni mereka masuk Islam. Orang yang awal masuk Islam tekanan punya tinggi, kezaliman, penindasan, penganiayaan teruk.
Jadi mereka juga terlibat dalam hijrah ke Habsyah buat kali pertama. Jadi duduk di Habsyah itulah dia dapat 4 orang anak. Nombor 1 Zainab, nombor 2 Salamah. Sebab anak nombor 2 Salamah itulah yang dia digelar Ummu Salamah, dan suami dia Abdullah Abu Salamah. Anak nombor 3 Umar, anak nombor 4 Dirar. Jadi pendek cerita, selepas Abdullah Abu Salamah meninggal, panjang cerita dia, barulah Rasulullah ambil dia jadikan sebagai isteri. Jadi dia terus kekal dengan gelaran dia hak dengan anak suami dulu tu Ummu Salamah, Ummu Salamah. Jadi inilah isteri yang dibawa oleh Rasulullah. Dan Rasulullah menaiki ataupun menunggang unta yang sama yang Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah dulu, yang dibeli oleh Sayyidina Abu Bakar, dihadiahkan pada Nabi. Unta ni Rasulullah namakan sebagai Al-Quswa. Jadi Rasulullah naik unta tu bawa Ummu Salamah. Dan bila Rasulullah nak keluar daripada Madinah, Rasulullah biasakan lantik seorang sahabat untuk jaga hal ehwal umat Islam dalam kota Madinah. Jadi yang terlibat ialah Abdullah bin Ummi Maktum. Dulu kalau perang Badar Rasulullah suruh Osman, perang Uhud Abdullah bin Ummi Maktum ni lah. Kali ni Abdullah bin Ummi Maktum pula. Okey. Dan Rasulullah bawa 70 ekor unta. Untuk apa Rasulullah bawa 70 ekor unta? 70 ekor unta ni bagi mana-mana orang yang nak masuk tanah suci haram, sama macam kalau nak pergi haji, mereka bawa unta ini sebagai hadiah. Hadiah untuk dikorbankan. Dalam 70 ekor unta ni, ada seekor unta tu milik Abu Jahal dulu lagi. Masa perang Badar 2 Hijrah tu, Abu Jahal naik berperang, naik unta ni lah. Tapi bila Abu Jahal tu mampu lah, awal lagi dia mampu perang Badar tu. Jadi unta dia tu jadi ghanimah. Jadi sahabat-sahabat duk jaga sampailah tahun kena Hijrah, 70 ekor unta hak hadiah tu sekali dengan seekor unta Abu Jahal dulu. Jadi pendek cerita, Rasulullah pun bertolak dengan 1,500 sahabat di belakang beliau. Bila Rasulullah bertolak 10 km keluar dari kota Madinah, dari arah sebelah selatan, di situ ada sebuah dusun. Dusun ni kalau orang pergi Mekah terkenal lah sebagai tempat niat, dipanggil dusun Zulhulaifah. Di situ ada satu tempat nama Bir Ali. Situlah tempat niat. Jadi Rasulullah berhenti di situ. Jadi Rasulullah mandi, menyucikan diri, kemudian berihram, diikuti oleh sahabat pun pakat-pakat suci diri, mandi dan berihram. Jadi bila Rasulullah berihram, kemudian sebelum Rasulullah bergerak tu, Rasulullah hantar seorang intelijen dia. Apa dia intelijen? Spy, mata-mata. Sahabat yang ditugaskan oleh Rasulullah ni nama dia Bashar bin Sufyan. Ni antara intelijen Nabi. Banyak intelijen Nabi, tapi untuk kes ni dia hantar Bashar bin Sufyan. Jadi Rasulullah bagi tahu, kamu pi biar rapat sampai ke kota Mekah, tengok apa perancangan dan persediaan yang dilakukan oleh kafir musyrikin Mekah berkenaan dengan kedatangan aku ni. Jadi mengikut perintah Rasulullah, dia mendahului Rasulullah dan sahabat lain, pecut kuda dia pi. Jadi Rasulullah pun sebelum bertolak minta sahabat buat apa biasa lepas niat? Bertalbiyah lah kan. Labbaik Allahumma labbaik apa. Akhirnya bila kawan tu selesai urusan dia, dia patah balik. Jadi bila patah balik, dia dari Mekah ke Madinah, Rasulullah dari Madinah ke Mekah. Akhirnya bertemulah di satu tempat nama Usfan. Dia selesai dah urusan dia, Rasulullah pun tengah jalan, Usfan. Ada setengah riwayat menyebut Asafan, ikut dia lah, Usfan ke Asafan ke, merujuk tempat yang sama. Bila sampai di situ, Rasulullah bertanyakan keadaan. Lalu dia sebut, wahai Rasulullah, sesungguhnya kafir-kafir musyrikin di Mekah tu, termasuk Abu Sufyan, sudah mengetahui bahawa kamu ni bertolak dengan sahabat-sahabat daripada Mekah daripada Madinah nak menuju ke Mekah. Dan Nabi pun memang berhasrat demikian, bukan Nabi nak sembunyi, memang nak suruh tahu pun. Memang Nabi nak suruh tahu bahawa dia ni nak pergi ke Mekah. Dia berbeza dengan tahun 8 Hijrah, waktu pembukaan kota Mekah, Nabi tak mau bagi tahu, siapa pun tahu.
Dia nak suruh bila sampai Mekah tu orang kafir musyrikin terkejut Nabi mari. Hak tu lagi ramai 10,000. Hak ni baru 1,500, memang Nabi nak suruh tahu. Dan kalau boleh lebih daripada tu. Bukan setakat mereka tahu Nabi nak mari ke Mekah, tapi biar mereka tahu dua benda asas tadi. Nabi mari ni cuma nak ziarah dan nak buat umrah. Bukan nak perang, bukan nak angkat senjata. Dia pun bagi tahu sebenarnya mereka dah mula marah, mereka dah mula rasa terancam dengan menyebut nama Allah. Mereka berjanji akan menghalangi kamu daripada masuk ke tanah suci haram. Sekarang ni mereka dah hantar lebih kurang 200 tentera daripada 3 kelompok. Pertama, geng-geng hak duduk dalam Mekah. Kelompok kedua, kabilah-kabilah dan suku hak di sekitar dan di luar kota Mekah. Yang ketiga, budak-budak yang dibeli daripada golongan Habsyah. Mereka bergabung 200 orang ni, diketuai 2 komander. Pertama, Khalid bin Al-Walid. Yang kedua, Ikrimah bin Abu Jahal. Jadi kalau ni tahun 6 Hijrah, saya lebih suka memilih pendapat ahli sejarah yang mengatakan sememangnya benarlah Khalid bin Al-Walid masuk Islam pada akhir tahun ke-7 Hijrah. Bukti dia ni tahun 6 Hijrah pun Khalid jadi komander depa lagi. Khalid lewat masuk Islam. Jadi Khalid, jadi di mana mereka sekarang? Lalu Bashar melaporkan kepada Rasulullah, mereka sekarang ni, waktu aku nak balik, aku berpapasan dengan mereka, maksudnya selisih dengan mereka. Mereka lah ni duduk di satu tempat nama Zituan. Waktu aku selisih tu, golongan mereka hak 200 tu duduk di Zituan dan mereka menerima arahan untuk tunggu Nabi di satu tempat nama Qura'il Ghamim. Qura'il Ghamim, tempat yang mereka nak pergi. Tapi waktu selisih tu mereka duduk di Zituan. Okey, tak apalah. Bila Rasulullah terima benda macam ni, Rasulullah terus bersabda, "Man rajulun yakhruju bina ala tariqin ghaira tariqihim allati hum biha." Siapa di kalangan kamu pada hari ini yang berjalan mengikuti di belakang aku, dia akan ikut juga sekiranya aku mengambil jalan yang lain. Maksudnya bila tahu mereka tunggu di kawasan jalan biasa, jadi Rasulullah tak mau terjebak, tak mau terperangkap dengan mereka. Rasulullah nak guna jalan lain. Jadi itulah sebab Rasulullah bersabda, siapa hari ni hak ikut aku berjalan ramai-ramai ni dan aku akan guna jalan lain, dia pun akan ikut sekali. Orang yang pertama keluar seorang lelaki daripada Bani Aslam. Mengikut riwayat dalam kitab-kitab sirah, nama lelaki ni, sahabat ni ialah Najiyah bin Jundab. Akulah wahai Rasulullah orang pertama yang akan mengikuti kamu. Jadi disusuli persetujuan oleh sahabat yang lain, maka Rasulullah menyusuri jalan lain. Bila guna jalan lain, dia tak samalah macam jalan biasa. Biasanya jalan kita guna jenis nak lari pada orang ni sedikit sukar, payah, berliku-liku, tinggi rendah, bergunung ganan. Jadi sebab nak mengelak juga daripada terjadinya peperangan dan pertempuran ataupun kecelakaan, Rasulullah pilih demikian. Jadi sebelum berjalan tu, Rasulullah bersabda lagi, "Qulu nastaghfirullah wa natubu ilaih." Rasulullah kata, sebutlah olehmu. Dia suruh sahabat ramai-ramai sebut, nastaghfirullah, kami memohon pengampunan kepadamu ya Allah, wa natubu ilaih, dan kepadamu lah kami bertaubat. Sahabat pun sebut ramai-ramai, nastaghfirullah wa natubu ilaih. Lalu Rasulullah menyambung sabdanya, wallahi innaha laluhittatun allati uridat ala bani Israel falam takuluha. Sesungguhnya demi Allah, wa innaha laluhittah, ini adalah satu khittah. Khittah ni ialah perkataan special, satu bentuk perkataan special memohon keampunan kepada Allah. Apa dia khittah tadi? Nastaghfirullah wa natubu ilaih. Sebenarnya khittah macam ni, allati uridat ala bani Israel, dahulu Allah pernah berikan kepada Bani Israel. Waktu mereka berjalan di belakang Nabi Musa dulu nak masuk ke tanah suci tu, Allah dah suruh sebut kalimah macam ni, falam takuluha, tapi mereka ingkar, mereka tak mau sebut.
Tapi sahabat-sahabat dengar saja Nabi perintahkan, sahabat-sahabat sebut. Lalu berjalanlah ramai-ramai sambil mengalungkan kalimah nastaghfirullah wa natubu ilaih, nastaghfirullah wa natubu ilaih. Akhirnya Rasulullah sampailah di sebuah tempat bernama Ghadirul Ashtah. Ghadirul Ashtah. Sampai di Ghadirul Ashtah, dari jauh nu nampak dah tentera-tentera sudah sampai di Qura'il Ghamim, geng musuh tadi duk tunggu jauh. Kemudian Rasulullah pun bincang, sebab ni benda penting dah. Jadi Rasulullah kata, kita ni memang tak ada harapan dah seolah-olah untuk masuk, sebab mereka tu berasa kita masuk tu nak berperang, nak menumpahkan darah. Jadi mereka akan merintangi dan menghalangi macam mana pun kita masuk Mekah pada hari ni. Jadi minta pandangan sahabat. Abu Bakar pun kata, wahai Rasulullah, lebih kurang, sebab niat awal tuan berjalan ni kerana niat dua benda saja, ziarah dengan umrah, dan niat ni dah diputuskan. Jadi apa pun hari ni, itulah yang jadi kehendak dan impian kita. Kita nak masuk dalam keadaan baik, dalam keadaan aman, tetapi sekiranya kita ini dihalang dan dirintangi dan terjadi sesuatu benda yang lebih besar, maksudnya mereka ancam dengan kekerasan ke, mungkin boleh terjadi pertengkaran dan pertempuran, maka itu tidak dapat kita elakkan. Jadi sebab kita dah mari, kita kena teruskan perjalanan. Lalu Rasulullah bersabda, amdu biismillah, teruskanlah perjalanan dengan nama Allah. Jadi berjalanlah, berjalan, lebih kurang, maka sampailah Rasulullah di satu tempat. Tempat ni nama apa? Saniyatul Mirar. Saniyatul Mirar ni dah termasuk di dalam bahagian Pelembahan Hudaibiyah. Pelembahan Hudaibiyah. Dia ada Saniyatul Mirar, dia ada Saniyatul Mar'ah, satu lagi dia ada Saniyatul Wada'. Saniyatul Wada'. Yang Rasulullah sampai ni Saniyatul Mirar. Kalau Saniyatul Mar'ah tu tempat dulu Rasulullah pernah hantar seorang spy dia, dengan lebih, saya ingatlah kalau tak silap 60 sahabat Ansar di belakang dia, iaitu Umair bin Haris bin Abdul Muttalib. Tapi Saniyatul Wada' satu lagi, itulah tempat yang Rasulullah lalu waktu hijrah dulu. Daripada Mekah, Rasulullah masuk Pelembahan Hudaibiyah tu, Rasulullah lalu kok Saniyatul Wada'. Sebab itulah bila sampai di Madinah, geng-geng tu menasyidkan, min saniyatil wada'. Kita menasyid juga, tapi orang tanya apa dia Saniyatul Wada', entah apa benda Saniyatul Wada' ni. Itulah Saniyatul Wada'. Tempat Rasulullah lalu. Dulu di sini ada sebelum kes ni tahun 6 Hijrah, dia ada dua peperangan. Satu perang Banu Lihyan sebelum tu, satu lagi perang Zi Qaraq. Ketika perang Zi Qaraq itulah sahabat-sahabat dan Rasulullah lalu di Saniyatul Wada' ni. Tapi kumpulan-kumpulan tu lari awal masuk dalam kabilah Bani Ghatfan. Jadi ni yang ketiga dah. Sampai di situ, berjalan jauh biasalah, sumber bekalan tu penting, terutama air. Sahabat-sahabat dah banyak kehabisan dan keputusan air. Jadi dah lalu jalan yang berbeza, maka tempat tu pun kering, tandus. Maka sahabat-sahabat pun duk cari sumber air, tak ada. Tiba-tiba seorang sahabat jumpa satu telaga, tapi telaga ni telaga lama, telaga kering, tak ada air pun. Jadi Rasulullah ambil satu anak panah dan Rasulullah buka penutup. Sebab macam ni, walaupun kita bawa anak panah, kalau untuk tujuan bukan peperangan, dalam adat dan budaya etik peperangan Arab ni, kita kena balut kepala mata panah tu, baru menunjukkan kita tu dalam keadaan aman, bukan nak perang. Jadi Rasulullah buka benda tu, Rasulullah bagi dekat seorang sahabat. Dalam riwayat sirah dua. Pertama, Rasulullah bagi pada sahabat yang mula-mula angkat tangan tadi, seorang sahabat Bani Aslam tu. Siapa nak ikut aku guna jalan lain tu? Najiyah binti Jundak. Tapi saya prefer, lebih suka memilih sahabat yang ambil tu, nama dia Al-Barra' bin Azib. Al-Barra' bin Azib, dia pergi dalam telaga, dia masuk dalam telaga, dia pergi tancap mata panah tu dalam telaga, tiba-tiba keluarlah mata air.
Jadi air memenuhi telaga, jadi sahabat-sahabat tadi pun membasahkan tubuh, ada yang ambil minum, ada jadikan sumber bekalan untuk perjalanan seterusnya. Dan bila Rasulullah nak berjalan, satu benda aneh berlaku, iaitu unta dia tak mau bangun. Unta dia tak mau bangun. Tak mau bangun. Jadi sahabat pun beranggapan dua benda. Pertama, mungkin unta ni kena penyakit, satu. Yang kedua, unta ni habis limit dah. Habis limit dah. Maksud limit fahamlah, jalan jauh sangat dia perlukan rehat lah dulu. Sampai dia tak mau bangun. Sahabat-sahabat duk tolak, duk rendih dia punya punggung, duk cambuk pun tak mau bangun. Lalu Rasulullah bersabda, sesungguhnya unta ni tak mau bangun bukan kerana dia penat ataupun bukan kerana dia ditimpa penyakit, tetapi unta ni ditahan oleh satu kuasa. Unta ni tak mau bangun kerana ditahan oleh satu kuasa, yang mana kuasa yang samalah dulu yang menahan unta Abrahah daripada memasuki Masjidil Haram. Maksudnya apa? Nabi nak apa? Allah lah. Jadi unta ni ditahan oleh kuasa yang sama yang menghalang gajah Abrahah daripada masuk Masjidil Haram dulu. Jadi di sini sebenarnya dah merupakan satu petanda bahawa mungkin pada tahun tu Rasulullah tak dibenarkan untuk masuk. Tapi Rasulullah sebut, kalau aku maju selangkah dan setapak ini dan kalaulah mereka nakkan perdamaian, pasti aku akan berikan. Maksudnya tu yang Nabi nak. Macam mana pun kita tak mau berperang, kita tak mau menumpahkan darah. Jadi geng-geng yang diketuai oleh Ikrimah dengan Khalid tadi duk tunggu, patutnya sampai dah laluan ni. Jadi sebab tak sampai, balik report. Tak ada, kami tunggu dah situ, tak ada. Akhirnya mereka dapat tahu juga bahawa Rasulullah duk bermukim di Perlembahan Hudaibiyah. Lalu perbincangan kena buat. Lalu mereka menghantar utusan, duta dan delegasi pertama mereka untuk menemui Rasulullah. Jadi Rasulullah ada di Perlembahan Hudaibiyah, mereka hantar seorang wakil. Wakil ni mereka pilih seorang lelaki daripada Bani Khuza'ah, nama dia Budail bin Waraqah. Budail bin Waraqah. Jadi Budail pun pergi tanya Nabi. Jujur dia tanya, Muhammad, kamu mari ni untuk apa? Nabi pun ceritalah, aku mari untuk dua tujuan, ziarah dan umrah. Bukan niat berperang, bukan niat menumpahkan darah. Nabi tunjuk percontohan pada mereka. Sekali dengan dia tu, geng-geng penyembah berhala sekali aku bawa. Kalau nak berperang, mereka tak akan ikut sekali, bersekutu dengan aku untuk memerangi kamu yang sama dengan mereka. Lepas tu tunjuk pula dekat unta 70 ekor tu, yang siap dicop merah di bawah lambung kanan. Unta sebagai hadiah untuk korban. Orang tak bawa unta ni kalau nak main perang ni. Jadi dia percaya dan yakin, akhirnya repot pada pembesar mereka di kalangan kafir musyrikin Mekah. Dia hantar orang tu jadi duta. Patutnya dia taruh kepercayaan yang tinggi dan penuh. Tapi bila tu kawan tu kata, Muhammad mari bukan nak berperang. Kamu ni tak boleh pergi ni. Dia pula pelekeh utusan dia. Kamu ni tertipu dengan tipu daya Muhammad. Takkanlah kalau dia nak perangi kita, dia akan mudah-mudah macam tu. Tu gimmick dia, tipu daya dia lah. Bawa unta lah, bawa geng tu lah. Sebenarnya dia nak berperang. Dia sendiri pun tak yakin. Akhirnya dia mempelekehkan kawan tu frah lah. Lalu kawan tu menghindar diri daripada kumpulan tu. Lalu kumpulan yang kedua dia hantar. Ni daripada kabilah Bani Amir. Seorang lelaki nama Mikras bin Hafs bin Al-Akhyaf. Hantar pula Mikras. Mikras pi jawapan yang Nabi bagi sama je. Umrah, ziarah. Ni ada geng-geng ni ada unta-unta semua. Pedang duduk dalam sarung, mata nak panah, semua kami balut. Kami pula pakaian ihram. Orang nak pergi perang ni tak pakai ihram. Balik pula cerita pula dia pula pelekeh pula kali kedua. Padahal utusan dia tu tak percaya lagi. Hang pun lebih kurang sama dengan yang pertama tadi. Dia hantar, dia tak harap. Dia hantar, dia tak percaya. Hantar pula hak nombor 3. Nombor 3 ni lain tuan-tuan. Lain kerana apa? Lelaki yang dihantar ni ialah golongan Ahabisi. Di luar kota Mekah tu dia ada satu golongan nama Ahabisi. Golongan ni terkenal. Kalau sebut Ahabisi orang tahu mesti orang Ahabisi ni kuat buat amal. Kuat buat ibadah. Jadi lelaki tu nama Hulais bin Al-Qamah Al-Kinani.
Jadi sebab Nabi tahu dah Quraisy ni siapa, dia ni golongan mana, jauh lagi Nabi sebut apa dekat para sahabat. Nabi bersabda, inna haza min qaumin yata'allahuna, sesungguhnya lelaki ni datang daripada satu kaum yang suka beribadah, suka buat amal. Atas sebab tu Nabi kata, fab'asul hadiah fi wajhihi hatta yarahu, lepas semua unta-unta hadiah tadi, fi wajhihi, supaya nampak pada wajah dia, nampak pada mata dia. Maksudnya bila orang yang suka buat amal ni, dia tengok kepada clue, petunjuk unta tu, dia tahu dah Nabi bukan mari nak perang. Jadi dia tahu awal-awal lagi Nabi datang dengan niat baik, nak masuk Mekah dengan aman, nak buat ziarah, nak buat ibadah. Lalu balik kena lagu tu juga. Pada hakim beramal ni kira boleh percaya dah tak? Kuat beramal ni, tapi tak mau dengar juga. Last sekali tiga-tiga tak jalan, tiga-tiga tak jadi, cara dia hantar yang paling hebat, iaitu yang keempat, Urwah bin Mas'ud As-Saqafi. Urwah bin Mas'ud As-Saqafi bukan orang Mekah, bukan orang Madinah, bukan orang Yaman, dia orang Taif. Dia orang Taif. Urwah bin Mas'ud ni dia ada sejarah dia, kira legenda depa lah, duta mereka. Dia ni pernah berhadapan dengan Raja Parsi. Kafir musyrikin Mekah pernah hantar dia untuk berbincang dan berbicara dengan Raja Parsi. Oi, zaman tu imperium besar, Parsi Rom, tak ada orang lah. Kira boleh duduk depan Raja Parsi nyembang ni, kira tahap hebat lah. Satu lagi dia pernah dihantar di hadapan Raja Najasyi, Raja Habsyah. Ni dua rekod dia. Jadi hal lain-lain tu tak payah ceritalah, kat bawah pada tu. Jadi inilah orang paling layak untuk berbicara dengan Muhammad. Lalu pilah Urwah. Bila Urwah pi, di tepi Nabi tu ada Abu Bakar. Di sebelah kiri Nabi tu ada seorang sahabat, dia pakai apa? Topeng besi, tak nampaklah muka dia. Tangan dia tu ada pedang dalam sarung. Bila Urwah ni seorang licik. Maksudnya orang nak berbicara dengan Nabi ni kena orang kuat auta, tahu? Kena orang kuat politik lah, cara bercakap pun kena licik, kena pandai main kalimah ni. Jadi dia pi provok Nabi, dia main sentimen dan emosi, dia habaq lagu ni. Lebih kurang lah antara isi, banyak benda dia bincang. Antara yang dia nak suruh menaikkan sentimen Rasulullah, dia kata, wahai Muhammad, sesungguhnya kami tahu bahawa kedatangan kamu ni gimik saja. Maksud gimik tu, gimik nak buat umrah, gimik nak ziarah. Tapi sebenarnya kamu datang ni nak berperang dan nak menumpahkan darah, menghancurkan kami. Sebenarnya dia habaq lagu ni, dia pun takut sebab dalam track record mereka tak pernah menang lagi dengan Nabi. Contoh kita tengok perang Badar dulu kalah, perang Uhud mereka tak menang, Hamraul Asad keesokan lepas perang Uhud lari awal lagi. Perang Ahzab bersekutu dah tu, 30,000 lawan 3,000 kan. Tak ke mana pun. Mereka takut sebenarnya nak berperang tu, tapi buat acah-acah nampak confident ganas lah kan. Biasalah. Sekiranya berperang lah, katakan, sekiranya kamu berkerah juga nak masuk dan berlaku peperangan di antara kita, kamu kena ingat, di belakang kamu ni Muhammad ada sahabat-sahabat kamu, dan sebahagian sahabat kamu ni keluarga mereka ada bersama dengan kami dalam Mekah ni. Kan ada sahabat api seorang tu, bini duk Mekah, anak duk Mekah. Sekiranya perangan terjadi, tiba-tiba dalam keadaan perang tu keluarga mereka, anak mereka ni terbunuh disebabkan peperangan ni, mesti dia akan jadi marah kat kamu. Kata datang nak ziarah, kata dia datang nak umrah, tiba-tiba jadi peperangan, keluarga kami pula terbunuh. Pasti mereka akan menjauhkan diri daripada kamu. Ini saja buat ayat lah, nak suruh bagi ganas, nampak ganas tu. Waktu tu tinggal kamu seorang-seorang. Dan kalau benar-benar berperang, geng-geng Madinah ikut sekali dengan kamu, dia tak akan bantu kamu. Dia akan bersekongkol dengan kami, lawan pula kamu. Waktu tu sedihlah kamu duduk seorang-seorang, dibenci oleh sahabat kamu dan digempur oleh orang yang bawa kamu sekali. Biasalah nak buat ayat, nak suruh ni kan, nak suruh nampak ganas ni, padahal bukan demikian pun. Akhirnya Abu Bakar nak marah sangat dengan perkataan tu. Saya tak gamak nak sebut sini, biarlah. Perkataan tu kira memang marah sungguh lah. Itu berkaitan dengan patung berhala mereka lah, biarlah tu.
Jadi sambil dia berbicara, hak ni banyak kali dah kita sentuh. Dia dalam tradisi orang Arab ni, kalau kita duk berbicara dengan lawan, sambil berbicara tu kalau kita boleh pegang janggut lawan, luruk-luruk janggut dia, tu boleh menjatuhkan aib dan maruah. Contoh depan saya ni, lawan bagi saya ni ada janggut. Sambil bercakap tu kalau kita pak dan pegang janggut dia, lurut. Bukan senjah dak. Lurut je. Maksudnya jatuh aib besar lah bagi dia tu. Dan dia nak buat benda sama dekat Rasulullah. Sambil bercakap tu, kira Khalid tu dia nak pegang janggut Nabi. Hak sebelah sahabat duk belakang, hak pegang pedang tu, pak tampak tangan dia dengan pedang. Oh, marah dia, berhenti sekejap. Dia nak buat kali kedua, kawan tu pak pula. Barulah dia kata, sungguh kurang adab dan kurang sopan. Padahal dia yang nak kurang adab. Tapi bila tangan dia kena tampak, dia habaq kawan tu, Muhammad ajarlah sahabat kamu ni supaya beradab dan bersopan. Jadi Nabi senyum. Nabi tanya, hang kenal tak tu siapa? Hang kenal tak? Hak tampak tak? Dah muka tak nampak kan? Kawan tu pun buka topeng dia. Buka topeng dia, sahabat tu nama dia Al-Mughirah ibnu Syu'bah. Al-Mughirah ibnu Syu'bah. Yang sebetulnya Urwah bin Mas'ud hak duduk depan Nabi tu, pak saudara, Mughirah tu anak saudara dia. Mughirah tampak tangan dia tu, anak saudara tampak tangan pak saudara. Anak saudara dah Islam, pak saudara duduk tengah lawan Nabi. Tengok saja muka Mughirah celaka. Dah bertahun-tahun kami menyembunyikan kejelekan kamu. Pasal apa dia kata macam tu kat Mughirah? Kisahlah lebih kurang. Dulu di Taif, bila pak saudara tu orang Taif, Mughirah pun orang Taif. Selepas kewafatan dan kematian pembesar Taif, seolah-olah Mughirah ni diangkat sebagai pemimpin sementara. Tapi zaman jahiliah, dia buat khianat. Ada salah satu suku yang dia jaga tu, dia pergi bunuh semua orang dalam suku tu, Mughirah ni. Dan dia rampah harta mereka. Harta mereka dia rampah. Dan dia berjanji kat pak saudara dia, kalau pak saudara dia tutup mulut, tak bagi tahu kat orang, seolah benda tu jadi macam tragedi lah. Bukan kerja dia, padahal kerja dia. Tapi kalau dia mulut, harta ni kita bagi dua. Tiba-tiba dia ngap seorang, dia lari. Tu pak saudara dia nak marah tu. Dia lari tu, dia pergi Madinah. Ringkas cerita ni, dia pergi Madinah, jumpa Nabi, bertaubat, masuk Islam. Jadi sebab itulah pak saudara dia tengok muka dia tu, dah bertahun dah kami sembunyikan kejelekan kamu. Jadi keluar cerita lain. Jadi asal ceritanya diplomasi dengan Nabi jadi balah anak beranak pula. Jadi sebab lama tak jumpa kawan tu, dia jadi lagu tu tak jadi. Bila tak jadi, Farah lah. Bila Farah dia balik jumpa Abu Sufyan, dia boleh habaq lagu ni lah. Aku kata lagu ni lah mudah. Pandangan aku tentang Muhammad, aku tak boleh buat apa. Aku tak boleh buat apa. Dengan kata lain, kalaulah aku ni nak ludah muka Muhammad, kalau aku nak ludah muka Muhammad, mesti ada sahabat dia mari, kan nak ludah muka Muhammad, ludah muka aku, jangan ludah muka Nabi. Contohlah, nak bagi mudah. Kalau kata aku nak tumbuk Muhammad ni, akan mari pula hak lain. Kalau nak tumbuk Muhammad, tumbuk aku, jangan tumbuk Muhammad. Kalau kata aku nak rodok dia dengan pedang pun, mari pula hak lain. Kalau nak bunuh aku ke nak rodok ke, rodok aku, jangan rodok Muhammad. Tak boleh nak buat apa. Dia akan sentiasa dipertahan dan didefend oleh sahabat-sahabat dia. Jadi bila dia tokoh sehebat jumpa dengan Najasyi, jumpa dengan siapa? Raja Parsi, tiba-tiba tak berjaya juga. Yang sebelum ni dia dianggap sebagai harapan, dia kena pelekeh lah. Sebab tak settle juga. Ayat mudah macam ni lah contoh kalau kita lah ni. Kalau kita tengok track record hang tu, Barack Obama pun jumpa, Vladimir Putin pun jumpa, Hugo Chavez pun jumpa, siapa lagi? Queen Elizabeth pun jumpa, kena dengan Haji Sa'ad bin Jai pun tak lepas apa nak lepas. Contoh lagu tu lah. Tak, kalau kita tak jumpa atau Vladimir Putin tu kena Haji Sa'ad, tak apa nak lepas dah. Jadi malu kat orang lah. Contoh, boleh faham tu tak? Saya nak masukkan tu. Jadi bila rekod dia macam ni sebelum ni, tiba-tiba ni tak berjaya, jadi orang pelekeh dia. Lepas tu bila 4-4, seolah senjata makan tuan. Senjata makan tuan. Jadi lama tak ada, Nabi pula nak hantar. Biarlah mereka tak hantar, Nabi nak hantar. Jadi antara duta yang jadi pilihan Nabi pada awal tu, nama dia Khirash, saya ingat saya. Khirash bin Umayyah Al-Khuzai. Jadi Khirash ni dia naik unta. Cuma bezanya unta dia tu nama Sa'lab.
Sa'lab bahasa Arab ni, sa'lab ni serigala. Musang. Dia naik unta dia nama musang. Masuk ke tak masuk? Kalau kata nama unta dia Jamal ke Camel ke okey lagi kan. Jadi naik unta nama musang. Jadi tak pelik kita lah ni pun lebih kurang je. Naik kereta tapi kancil. Boleh faham tak? Naik kereta tapi kancil, naik kereta kelisa, naik kereta rusa, macam-macam lah. Kereta padahal bukan naik rusa pun, nama je. Dia nak letak nama musang ke ikut dia lah. Baik, sampai tengah jalan dia dikhianati. Ada orang yang tak mahu perjanjian ni berlangsung. Tengah jalan tu mereka pakak rodok dia punya unta yang nama Sa'lab tadi dengan lembing, yang menyebabkan unta tu mati. Dia pun orang nak faham sekali, tapi dia sempat diselamatkan oleh golongan Ahabisi tadi. Ahabisi tadi dia jadi wakil nombor 3. Jadi sebab Frah tu macam disingkirkan, diperli bila mereka buat kerja betul. Jadi mereka pula bantu selamatkan sahabat ni, bawa pergi jumpa Nabi. Jadi Nabi menghargainya. Akhir sekali Nabi kata, dah macam ni pun ada cubaan nak buat benda tu, dia hantar 4 kita tak kusik, dia hantar 4 kita tak buat apa-apa, kita baru nak hantar seorang, macam ni dah mereka buat. Jadi kalau macam ni, ramai perkiraan ada usul supaya hantar Umar. Hantar Umar. Benda macam ni tak boleh ya, kena hantar Umar lah. Umar ya, dari sudut perkiraan kita pun kita tahu Umar ni jenis orang macam mana. Sekadar nak bagi lepas tengah jalan tu, nak bagi lepas macam orang nak rodok, orang nak bunuh, mungkin Umar boleh lepas dengan ketangkasan dia. Tapi waktu nak menyembang tu, Umar bukan bidang dia ni. Orang yang nak jadi duta ni cakap kena berlapik, cakap kena lemah lembut. Umar memang bukan orang dia. Jenis takut cakap 2 patah penampak, cakap 2 patah penumbuk, takut jadi lagu tu. Jadi tak boleh. Ramai sahabat tidak menyetujui Umar. Akhirnya carilah orang yang rasa paling layak, paling dihormati, iaitu menantu Nabi, Uthman bin Affan. Lalu dia hantar Uthman. Mereka pegang Uthman 3 hari 2 malam. Sampai awal-awal mereka ajak Uthman masuk Masjidil Haram. Lalu dia tunjuk Kaabah. Wahai Uthman, kami ni nak tunjuk baiklah kononnya. Sekarang ni Kaabah di hadapan kamu nak tawaf berapa kali pun pilah tawaf. Uthman, kamu nak tawaf. Uthman kata apa? Dengan tegas, selangkah pun aku tak akan melangkah menuju ke Kaabah untuk tawaf kecuali yang memulainya ialah Muhammad. Dalam waktu tempoh ni lah desah-desuh mengatakan Uthman kena bunuh tu. Jadi sahabat dengan Uthman kena bunuh, mereka nak tuntut darah Uthman. Lalu buatlah bai'ah. Terjadilah bai'atul Ridwan ataupun disebut bai'ah tahta syajarah. Buka surah Al-Fath ayat 18. Laqad radiyallahu 'alal mu'minin Laqad radiyallahu 'alal mu'minin allazi yubayyi'unaka tahta syajarah tu. Tolong perbetulkan kalau tersilap. Sesungguhnya Allah meredai orang-orang beriman yang telah melakukan bai'ah di bawah pokok tu. Inilah disebut bai'ah Ridwan ataupun bai'ah tahta syajarah. Yang mana Rasulullah letak tangan, sahabat pun letak tangan kan, ramai-ramai tu. Semua sahabat yang pi tu bai'ah atas tangan Nabi. Semua bai'ah sebelah tangan. Tapi Rasulullah satu-satunya yang bai'ah dua-dua tangan. Dua-dua tangan Rasulullah letak. Tangan kanan Rasulullah mewakili diri beliau, tangan kiri Rasulullah mewakili Uthman yang tak ada tu. Seolah-olah Uthman bersama mereka. Satu-satunya yang saya detect dalam kitab sirah yang tak bai'ah, nama dia Jad bin Qais. Tapi saya nak detect why, sebab dia tak jumpa lagi. Why Jad bin Qais ni dia tak mau bai'ah bersama dengan sahabat-sahabat yang lain. Tapi satu-satunya dialah. Dalam keadaan duk buat persediaan apa, tiba-tiba Uthman balik dalam keadaan selamat, tak ada apa. Jadi tak jadilah hak kata nak tuntut darah Uthman tu. Akhirnya yang kelima lah dihantar oleh mereka, iaitu Suhail bin Amr. Suhail inilah yang berlaku, yang kita sebut terkenal dalam sejarah perjanjian Hudaibiyah ni, sebab duduk di lembah Hudaibiyah itulah. Jadi ringkas cerita, waktu nak tulis surat perjanjian tu, Rasulullah minta Saidina Ali jurutulis tulis di kepala surat Bismillahirrahmanirrahim. Ali pun tulis Bismillahirrahmanirrahim.
Tapi Suhail jawab, la a'rifu haza walakin uktub bismikallahumma. Aku tak kenal ni kalimah dan perkataan ni. Aku kenal Tuhan tapi aku tak tahu Tuhan mana Ar-Rahman, Tuhan apa Ar-Rahim ni. Jadi Nabi tanya nak tulis apa? Dia kata uktub bismikallahumma. Jangan tulis bismillahirrahmanirrahim. Jadi Ali pun tulis bismikallahumma. Jadi surat perjanjian ini di antara Muhammadur Rasulullah wa Suhail bin Amru. Dia kata aku tak mau. Suhail kata, aku nak Muhammadun Rasulullah, Rasulullah dipadam. Surat perjanjian ini di antara Muhammad bin Abdullah dan Suhail bin Amru. Pasal apa kena padam? Ali tanya. Sebab kami tak mengiktiraf Muhammad sebagai Rasulullah. Kamu je iktiraf. Kemudian Sayyidina Abu Bakar bangun nak menguatkan hujah bahawa Muhammad sememangnya Rasulullah, dia tak mau pakai. Umar pula bangun, Muhammad ni betul Rasulullah, dia tak mau pakai. Last kali Rasulullah suruh Sayyidina Ali padam. Kali ni Sayyidina Ali tak mau padam. Lalu Rasulullah bersabda kan, apa dia? Wallahi anni la Rasulullah walau kazzabattumuni. Sesungguhnya demi Allah, aku benar-benar adalah Rasulullah walaupun kamu mendustai aku. Dan dia siap sindir, siap perli. Kalaulah kami anggap kamu ni Muhammad sebagai Rasulullah, tak jadi perjanjian ni. Maksudnya kalau kamu benar-benar Rasulullah, kami akan menghormati kamu. Tak payah nak buat perjanjian dengan seorang Rasul Allah. Jadi sebab kami tak mengiktiraf kamu, sebab tu ada perjanjian ni. Dan kalau kami mengiktiraf kamu sebagai Rasulullah, tangan kami terbuka. Kamu nak buat ni, kami buka. Masuk Muhammad. Pilah ziarah, pilah umrah. Tapi sebab kami tak iktiraf kamu, kami halang kamu ini. Dia sindir Nabi. Akhir sekali Ali tetap tak mau padam. Rasulullah ambil surat tu. Rasulullah kata, Ali, tang mana perkataan Rasul dengan Allah, aku sendiri akan padam. Ini menunjukkan memang Rasulullah tak erti baca, tak erti tulis. Kalau Rasulullah erti baca, Rasulullah padam terus. Ni dia tanya, tang mana nak kena padam? Okey. Ringkas cerita, 5 isi perjanjian besar, perjanjian Hudaibiyah. Pertama, berlaku gencatan senjata selama 10 tahun. 10 tahun tak boleh berperang. Mekah, Madinah. Ringkas. Yang kedua, Rasulullah tidak dibenarkan masuk ke dalam Masjidil Haram dan Mekah pada tahun tersebut, tetapi Rasulullah dibenarkan datang pada tahun berikutnya. Maksudnya Rasulullah datang pada tahun ke-7 Hijrah. Itulah dalam terkenal sebagai Umratul Qadha. Umrah yang tertunda, umrah yang tertangguh. Tu pun tahun depan boleh mari, limitation days 3 days sahaja. Boleh mari, boleh masuk, tapi limit hari 3 hari saja. 3 hari saja. Dan bila Rasulullah datang tahun depan tu, yang duk jaga dan kawal Nabi, nilah dia nilah. Suhail dengan seorang lagi, Huwaitib bin Abdul Uzza. Maksudnya takut jadi apa-apa, dialah jun kawal Nabi. Bukan jadi apa-apa kat Nabi. Maksudnya takut Nabi ada perancangan lain, nak memberontak ke nak apa ke, mereka jadi pengawal. Suhail tadilah. Huwaitib ni dalam sejarah seorang lagi ni, dia ni salah seorang lelaki yang Allah pernah buka mata dia. Maksud buka ni, dia antara musuh Islam yang nampak tentera malaikat turun dalam perang Badar hari itu. Allah bagi penglihatan dia, nampak tentera-tentera di kalangan malaikat pi bunuh rakan dia, pi tawan, pi ikat, pi apa semua. Tapi dia buat diam, dia buat senyap je. Dia tak bagi tahu kat sesiapa. Dia akan cerita ni selepas dia masuk Islam. Pendek kata 2 orang ni, 8 Hijrah, pembukaan kota Mekah, Suhail pun masuk Islam. Huwaitib, kawan dia tadi pun masuk Islam. Bahkan Urwah, anak tarik janggut Nabi tu pun masuk Islam juga. Semua masuk Islam. Tapi lah ni tak lagi lah. Tu yang kedua. Yang ketiga, bertoleransi dan bekerjasama dalam melakukan hal-hal kebaikan. Maksudnya sekiranya satu benda tu dianggap baik, mereka boleh berkompromi, bekerjasama. Yang keempat, yang kelima, beza dia sikit je. Mana-mana orang-orang Quraisy yang lari kepada kem Islam, maksudnya dia rasa nak masuk Islam, tetapi tanpa kebenaran kedua ibu bapa dia, ataupun tuan dia, ataupun pemimpin dia, Nabi Muhammad kena kembalikan semula. Tetapi sekiranya geng Islam yang lari kepada mereka, mereka tak perlu kembalikan pada
Nabi. Jadi sahabat rasa benda ni tak adil. Tak adil. Kalau mereka lari mari kita kena hantar balik. Kalau kita pergi mereka, tak payah hantar. Sebab apa Nabi berani? Dengan nisbah kata, pi ka kita tu dia masuk Islam. Nisbah pula kita pi dia jadi murtad balik. Sebab Nabi tahu tak akan ada sahabat yang murtad untuk konteks zaman tu. Tak akan ada orang akan berbalik semula. Tu Nabi berani. Tapi Allah nak tunjuk satu benda. Ni janji, ingat nombor 4, siapa-siapa kumpulan Quraisy yang nak masuk Islam tanpa persetujuan ibu bapa, majikan atau pemimpin kena hantar balik. Habis saja tulis surat perjanjian, anak Suhail tu nama dia Abu Jandal, dia nak pergi camp Nabi. Wahai Rasulullah, aku nak masuk Islam. Allah tunjuk terus, dia baru duk sebab baru duk tulis tu lah dia kata, Muhammad jangan ingkar perjanjian, aku tak pernah nak aku masuk Islam, kena hantar balik. Jadi Nabi terpaksa. Tapi Nabi pesan dekat Abu Jandal, bersabarlah sementara waktu, bertabahlah hati kamu, insya-Allah Allah akan menolong kamu di masa hadapan. Abu Jandal, anak dia nak masuk Islam. Last sekali Suhail pun masuk Islam pada tahun 8 Hijrah. Cuma Suhail ni dia banyak lalui peperangan. Selepas dia masuk Fatuh Mekah, perang Hunain dia berperang, perang Taif dia berperang. Tapi satu yang special, bila Rasulullah wafat. Bila Rasulullah wafat, sahabat-sahabat ni gempar kan di Madinah. Jadi siapa sahabat yang keluar bertemu dengan sahabat ramai-ramai mengucapkan kalimah ni. Wahai sahabat-sahabat sekalian, hari ni aku nak abad kat hampa, dia tak kata lagu tu lah. Nak pengumuman ni. Hari ini, barang siapa yang menyembah Muhammad, sesungguhnya Muhammad telah meninggal dunia. Barang siapa yang menyembah Allah, Allah itu kekal dan terus hidup sampai bila-bila. Siapa yang ucap kalimat? Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar telah mengambil posisi yang betul dan benar dalam perkataan dia menasihati para sahabat yang tengah terkejut dengan kehilangan, pemergian seorang yang paling dikasihi oleh mereka, Rasulullah. Benda ni berlaku di Madinah. Tetapi untuk watak Suhail, dia melakukan tugas yang sama seperti Abu Bakar di Mekah. Bila mana sahabat-sahabat sampai berita Rasulullah wafat, mereka juga gempar sebagaimana sahabat di Madinah, dan orang yang menenangkan mereka itulah dia. Yang dulu pernah duduk di hadapan perjanjian Hudaibiyah, menyindir dan menyerang Rasulullah. Tapi hari ini selepas Rasulullah wafat, dia ambil level dan position yang sama seperti ungkapan Abu Bakar, tetapi untuk sahabat di Mekah. Itulah Suhail bin Amru. 9.25. Boleh berhenti lagi tak? Ni cerita apa? Perjanjian Hudaibiyah lah. Jadi Nabi tak masuk Mekah lah tahun tu. Nabi datang tahun berikutnya. Tapi untuk tempoh 3 hari. Bila Nabi mari tu, habis hari terakhir, Huwaitib ni lah bagi tahu kat Rasulullah, limit kamu sudah berakhir. Jadi pulanglah semula ke tempat kamu. Lalu Rasulullah bagi tahu dekat Bilal, sampaikan berita ni kepada seluruh sahabat, aku tak mau seorang pun ada di kalangan sahabat aku di bumi Mekah pada hari ni sebelum matahari terbenam. Maksudnya sebelum waktu maghrib kita keluar ramai-ramai hari ketiga tu. Itu peristiwa Umratul Qada. Apapun yang baik datang daripada Allah, yang lemah dan kurang datang dari diri sendiri. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.